mental Rajpi kekubur. Wan penhap ke drone Pakistan ya kamar besyong dor nriuklur. Katkum gari puan laong. Menin keski, kekawi ke drone Pakistan kelawan hajan ke nongba abrisar. Empat kani ke drone, kelawan man penhap yudrok hirain sekumba shikilo. Empat uni yudroks, usyong dor kumban nriuklur. Nakal yang juga BSF kilayu iya kani, hadin bagani ke drone keladap man penhap yudroks. Wala nakal yang juga BSF kila persyang ban siat yang kini ke drone Henry namar pakala jengai palat Kum takim laksyu ban day Mbat kini ke drone Kalayo ban lej pai biang sya Pakistan Syu-syu kat kum gari pohal laong ba Kini Kedai sa kawai perkejing pensisya Baka Pakistan kejuan ban supply drugs tu sya India Syu-syu laong Kini kejing ja Kalaja akaban ningkong nakal yang BSF kilayu sengau ya kejing sawa jong ke drone. Namar kadai ke drone ke bahe. Empat kilayu i. Empat kani ke drone kali kampaji nak ceka bakidan. Empat kumta gila budin. Empat onda kini ke BSF kilapoy haka jaka bakani ke drone ke penhabi udroks. Kani ke drone kamsyam ladon syu hamadan. Empat kelahir sejengai. Wanlah nakal yang juga BSF kilasiat ya kini ke drone. Henry Kim Day syu. Namar kejing jengai palat. Empat kumta. Kini ke drone kalayo ban lej pai biang sya Pakistan. Nakal yang di BSF hadian bakila lab yun yudrok semarmar kila pentip no sya kipuar pulit kenang bakin le ya ke ee kepadon kam. Kini kam day kasihan baningkong baka Pakistan ke cupawan bia nya ki drone sya India. Henry ke jule ya kini kam jobo man kepur. Kuplis syubur.